Senang sekali untuk Barakuda disebabkan Grace. Jadi sekarang kita akan terus masuk ke dalam pick and ban untuk game kedua. Todak menentang dengan Barakuda, di mana Barakuda akan mendapatkan first pick, di mana mereka bankan Lilia terus. Respect kepada Zion Senpoi, Ben Nolan dan juga Ben Grob. Mereka untuk pasukan Todak. Matilda, Angela dan juga Joy. Sama band dengan Barakuda sebenarnya. Ya, masih lagi boleh dikatakan memberikan fokus pada seri band, tetapi terus sahaja mengambil Ruby dekat sini. Nampaknya bersiap sedia untuk melakukan sama ada counter team fight ataupun untuk melakukan team fight. Ini bergantung juga dengan apakah hero yang pasukan daripada Todak yang akan pilih. Sebab kita tahu bila letak Ruby sebagai hero first pick, boleh jadi dua pilihan. Sama ada seperti mana yang Karaku dikatakan tadi, dia akan diletakkan di XP lane atau mungkin akan jadi Roma. Ya, bezanya lebih kepada kalau dekat EXP lane, susah nak mati. Kalau dekat Roma, dia akan jaga orang dekat bahagian belakang. Sememangnya Ruby antara menjadi top pick kebelakangan ini disebabkan dia punya duality sebagai Roma dan juga EXP lane sememangnya sangat-sangat kuat. Jadi untuk pasukan Todak, mereka terus mengambil Arlott dan juga Fredrinn, di mana dua-dua hero ni memang nampak agak kuat. Tapi waktu sekarang ni, Arlott masih 0% win rate. Semalam kita dapat saksikan bahagian pasukan Homeboy cuba untuk menggunakan Hardlord sebaik mungkin di bahagian tengah tapi tidak menjadi. Dan untuk pasukan Barakuda sekarang ni dengan pengambilan Gary bersama-sama dengan Barat, saya menjangkakan mereka akan mengambil ataupun mereka securekan Vexana terlebih dahulu, sebab bagi pendapat saya Ruby Vexana satu combo yang menarik. Ianya macam ni, Barat kuat tapi kelemahannya adalah carry. Jadi mengambil yang kuat dan terus saja menutup kelemahan. Dan Barat semestinya seperti jawapan yang mudah apabila melihat Fredrinn dan juga Arlott. Tetapi mampu atau tidak untuk melaksanakannya akan kita lihat sebentar lagi. And carry ni kan, dia jenis hero, doa makan pun tak habis, dah kenyang. Dia laju betul jatuhkan orang tu. Serius, saya main tank, nampak carry main. Awak baca doa makan? Betul. Lepas buka. Kena ada konteks kat situ. Dan dekat sini, Claude telah diambil dan boleh katakan Claude nak masuk pada bahagian backline. Saya rasa susah juga dekat sini dengan adanya Ruby dan juga Carry. Silap langkah Claude tu pun akan mati. Walaupun kita boleh katakan Roger boleh saja dibawa masuk, dah pun dibuktikan pada hari semalam, mampu untuk berikan kanan yang sama. Tetapi apabila melihat adanya Barat, adanya Ruby, hero yang dive kepada bahagian hadapan, mempunyai risiko yang agak tinggi untuk tertangkap dengan sisi tersebut. Jadi Claude nampak seperti pilihan yang lebih selamat lagi. Menarik, Louis dekat sini yang di bank keluar, di mana kita nampak dekat MPL ID. Agak berguna untuk pastikan siapa yang kelampak together. Yang saya rasa, dekat sini mungkin pasukan Todak dah tunjuk sedikit diorang punya line up. Yang mungkin mereka nak pakai 3 tank sebenarnya dalam mereka punya full composition. Ya, dan mereka cuba untuk pastikan ini adalah protect the king. Sebab dengan pengeluaran Kaja untuk pastikan semakin sikit hero-hero yang mampu untuk memberikan fokus kepada Claude ini. Dan kemungkinan untuk memaksa Claude ni tidak menggunakan Purify. Jadi apa-apa sekarang ni bergantung juga dengan cara mereka execution seperti mana kita nampak dekat game yang pertama tadi. Tapi untuk pasukan daripada Barakuda setakat ni kalau nak tengok daripada segi pemilihan hero mereka juga masih lagi boleh nak ada hero yang ada frontlining untuk berhadapan dengan pasukan Todak. Untuk tadah segala damage yang mereka keluarkan juga. Novaria yang telah diambil kat sini, di mana map control akan jadi bagus untuk pasukan Todak. Di mana saya suka combination Novaria dan juga Fredrinn dan juga Arlott. Di mana sebagai chemistry 3 orang dekat sini, setiap kali Fredrinn crowd control kat enemy, Arlott boleh terus-menerus menggunakan dia punya Vengeance. Dan disebabkan Novaria boleh menggunakan Astral Echo, dapatkan position enemy dan memperluaskan jarak Fredrinn untuk dapatkan dia punya taunt. Saya rasa tiga pilihan ini bagus untuk pasukan Todak. Bukan itu sahaja kalau kita melihat untuk komposisi pasukan Barakuda dengan frontline yang agak berat dekat sini untuk pergi pada bahagian backline dengan begitu pantas. Novaria mungkin akan sentiasa berada dalam kawasan yang selamat. Satu note yang menarik kat sini. Hampir setahun Todak tak pernah nombor 1 dalam mana-mana event. 335 hari. Tahun ni 366 hari nak setahun. Wow. Hampir setahun tak pernah dapat tempat pertama. Wow. Jangan terkejut sangat. Dia jadi kaca shock untuk pasukan Todak. Tapi untuk pasukan Barakuda, mereka terus saja dapatkan Nana, kemungkinan mereka dah menyedari pasukan Todak akan memberikan fokus kepada hero-hero yang kebal. Jadi kita dapat saksikan mereka telah mengeluarkan Lilia. Jadi antara salah satu lagi option yang terbaik. Walaupun kita tahu Nana dah di nerf sikit, tapi masih lagi mampu untuk memberikan gangguan terhadap hero-hero tank milik pasukan Todak. 3 yang keras dekat Barakuda ni. Akan ambil masa jugalah. Dan sekarang ni jujur nampak macam damage daripada Claude seorang saja. Dan Tigreal telah diambil, jadi betul 3 tanky frontline untuk pasukan Todak. 1 support dan juga Claude. Early game mungkin ada damage daripada Novaria. Tapi bila nak masuk late game, hero depan yang ada toilet armor, boleh sedut semua damage Novaria. Ya, ini yang bermain dalam minda saya untuk pasukan Todak. Adakah damage mencukupi ataupun tidak? Barakuda, ya kita tahu damage-nya ada daripada carry. Terutamanya pada fasa late game. Tetapi bagaimana pula pada fasa early game dan juga mid game, mungkin mengharapkan lebih sedikit kepada Nana untuk memberikan impact yang besar nanti. Dan dengan itu, tuan-tuan dan perempuan, terima kasih banyak kepada Capsha. Nama saya Lefer dan kita akan terus pass kepada kita punya caster, Sif, Frisbee View dan juga Karakuri untuk teruskan match kedua kita. Ya, ini merupakan game yang kedua. Game yang akan menentukan nasib Barakuda. Adakah mereka mampu untuk mendapatkan 1 mata ataupun pasukan Todak akan pulang dengan kemenangan bersih 2-0. Ini perlawanan yang sangat-sangat penting buat kedua-dua pasukan. Adakah pasukan Barakuda yang akan menunjukkan kebolehan mereka menentang dengan pasukan Todak untuk game pada kali ini? Ataupun pasukan Todak masih lagi akan memegang kemenangan mereka untuk game yang kedua? Tetapi semestinya untuk game yang kedua ini kita ingin melihat Barakuda berjaya menutup game dengan lebih kemas. Todak pula untuk melancarkan strategi mereka dengan lebih baik lagi berdasarkan drafting masing-masing. Dan sekarang ini kalau kita melihat siapakah yang akan memberikan tekanan di bahagian jungle terlebih dahulu. Kelihatan kali ini Barakuda mempunyai sikit sebanyak kelebihan. Ya, pasukan Barakuda untuk game yang kedua akan bermain di bahagian warna biru. Sementara pasukan Todak akan bermain di bahagian warna merah dengan meletakkan 3 hero keras sebagai hero frontline. Adakah pasukan Barakuda mampu untuk menggugat ataupun menggoyahkan benteng pertahanan pasukan Todak? Pasukan Barakuda mungkin akan menggunakan approach yang sama pada game yang pertama dengan dominate di fasa early game. Memandangkan sekarang kalau kita nampak pasukan Todak mereka dah bawakan hero tanking yang lebih banyak. Sepatutnya untuk situasi sekarang ni mungkin kita boleh saksikan pasukan Barakuda akan memaksa pasukan Todak ini untuk ataupun kita kata melakukan elite aggression ke atas pasukan Todak. Ya, tapi kita juga kena faham kenapa line up Barakuda penuh dengan hero yang mempunyai prospek pada fasa early game. Terutamanya Tamus, walaupun lama dah tak lihat, tetapi suatu ketika dahulu dikenali sebagai Raja Fighter early game. Ya, kita lihat sekarang ni bagaimana mereka cuba untuk bermain dengan lebih berhati-hati. Baik daripada kedua pasukan, namun di bahagian bawah fokus terhadap Momo terlebih dahulu. Ini seperti mana yang kita dah bincangkan daripada draft pick tadi pun. Untuk pasukan Barakuda, mereka sememangnya perlu berikan tekanan di awal permainan ke atas pasukan Todak supaya mereka dapatkan power spike daripada awal permainan dan menyebabkan ataupun membolehkan pasukan Barakuda untuk mendapatkan dominasi permainan terlebih awal berbanding dengan pasukan Todak. Kali ini menemani di kawasan turtle yang pertama. Adakah cerita yang sama daripada game yang pertama? Dengan kedudukan turtle yang pertama ini masih lagi menunggu. Adakah Gary yang akan melakukan curian? Tapi Emal masih lagi berjaya untuk mendapatkan turtle yang pertama dan mendapatkan darah yang pertama juga daripada pasukan Todak. Grace berjaya untuk menjatuhkan pula Gary dan setakat ini 2 pemain yang berjaya ditumbangkan daripada pasukan Todak. Walaupun tiada sebarang player yang berjaya dijatuhkan daripada pasukan Barakuda. Ya, 2 kill yang dimiliki oleh pasukan Barakuda selepas mereka berjaya mendapatkan turtle. Itu satu kemenangan yang agak besar yang boleh kita berikan kepada pasukan Barakuda untuk 3 minit yang pertama. Ini menyebabkan mereka boleh lagi untuk berikan tekanan. Utamanya di bahagian atas yang menyebabkan Refisya terpaksa memberikan bantuan kepada Shizou. Dan Trap terus saja berjaya mendapatkan level yang lebih tinggi berbanding dengan Shizou ini. Saya tak pasti ini deja vu ataupun ulang siaran perkara yang sama berjaya dicapai oleh Barakuda. Berjaya mendapatkan dua ke, berjaya untuk mendapatkan turtle. Pertama, berjaya untuk mendapatkan kelebihan gol pada fasa awal game. Tapi jom kita lihat bagaimanakah rentaknya. Adakah akan diteruskan sekali lagi ataupun Todak mula akan memberikan respon dengan lebih baik lagi. Gary mula mengenai tekanan Emal telah pun tiba. Tapi akan cuba untuk dihalau kembali peluang. Pancingan demi pancingan yang mungkin akan dilakukan oleh pasukan Barakuda ke atas pasukan Todak setakat ini di bahagian atas. Namun begitu, kedua-dua pasukan juga bijak. Pasukan Barakuda mungkin cuba untuk melakukan kiting dengan cara untuk mendapatkan informasi terkini berkaitan dengan skill set yang masih lagi ada pasukan Todak. Dan juga untuk pasukan Todak, mereka cukup berhati-hati untuk tidak melakukan sebarang kesilapan kecil. Ya, mereka telah terkorban 2 orang pemain seperti tadi. Jadi, mereka cuba untuk minimiskan kesilapan-kesilapan dengan bergerak, memberikan fokus kepada pemain-pemain penting untuk melakukan farming. Terutamanya daripada Shizou sebab dia je salah satu sumber untuk pasukan Todak mengeluarkan damage daripada pasukan Barakuda. Mereka ada trap, mereka juga mempunyai EG yang mampu mengeluarkan burst damage yang besar. Jadi menyebabkan pasukan Todak kena berhati-hati kalau 2 pemain dah online. Dan DJ yang baru saja telah menyediakan item sebentar tadi dengan adanya Coast Side, tetapi tiada kasut. Tapi apa yang telah terjadi sebentar tadi, Zion Senpoi menjadi target, menjadi kill yang pertama kepada Barakuda. Sekarang ini dengan kedudukan tekel yang kedua, mungkin sedikit sukar untuk pasukan Todak memaksa keadaan. Tapi implosion daripada pasukan Todak setakat ini cuba untuk mencari alih pasukan Barakuda. Namun begitu sedikit sukar untuk mencari player mungkin boleh bertahan. Kita tengokkan Hesu yang cukup rendah, tapi Refisya berjaya untuk menumbangkan Hesu. Turtle masih lagi belum didapatkan, namun Emma tepat pada waktunya menggunakan Retribution untuk mendapatkan turtle yang kedua buat pasukan Barakuda. Ya, mereka tahu apa yang cuba dilakukan dengan mendapatkan Hesu. Kemungkinan mereka mampu untuk dapatkan follow up yang lain. Tetapi pasukan daripada Barakuda nampaknya seperti sudah membaca apa yang cuba dilakukan oleh pasukan Todak. Mereka membiarkan saja Hesu dibelasah hidup-hidup. Dan mereka sendiri yang secure. Sebab sekarang ni Emma, based on apa yang kita dapat lihat di game pertama dan juga game kedua, Retribution beliau sangat baik. Bukan saja Retribution, tetapi cara Barakuda bergerak memberikan fokus yang cukup tinggi kepada pengambilan objektif. Manakala untuk Todak, sepertinya mereka dah pun mengakui itu kelebihan Barakuda. Jadi mereka cuba memberikan fokus ataupun pertukaran nyawa dekat sini. Dan sekurang-kurangnya ianya masih lagi memberikan sedikit kelebihan kepada pasukan Todak. Apa yang kita boleh nampak tadi, walaupun ada setup yang cantik, tapi kita lihatkan dulu bagaimana Shizou. Datang adanya Blazing Duet, mungkin cuba untuk mencari pasukan Barakuda. Tapi setakat ini Emal yang berada di bahagian hadapan, cuba untuk mencari Refisya. Tapi Refisya melakukan tolakan kata Imal yang telah pun digugurkan di minit yang kelima sutar tadi. Ya, saya menjagakan Imal akan berikan fokus kepada dinding untuk berikan ada extra star. Tapi cuba pergi kepada tarik dive, tapi dengan adanya bantuan Refisya menyebabkan Imal terpaksa akur dengan kill yang diberikan kepada pasukan Todak. Itu merupakan kill yang kedua. Tapi pasukan Barakuda, mereka dah berjaya jatuhkan tarik di bahagian bawah. Kerana mereka berjaya memberikan fokus satu lagi tarik di bahagian atas, menyebabkan mereka boleh replicate apa yang berlaku dekat game yang pertama. Dan kali ini kita juga dapat melihat Todak mula untuk memberikan tekanan di kawasan jungle. Cuba untuk memberikan tekanan kepada Emal, terutamanya untuk mengangkat kemampuan beliau untuk mendapatkan stack. Lantas memenangkan Shizou untuk mendapatkan menara mereka yang pertama. Setakat ni apa yang kita boleh nampak, seperti mana yang kita bincangkan di draft tadi, ada sedikit boleh katakan tersasar, di mana pasukan Todak walaupun mereka kurangnya damage dealer yang boleh mengeluarkan damage yang tinggi ke atas pasukan Barakuda, tapi setakat ini kita boleh tengok bagaimana kekemasan mereka dalam satu team fight untuk mencari ahli pasukan Barakuda ini. Ya, itu yang akan cuba dilakukan oleh pasukan Todak dan juga pasukan Barakuda. Turtle yang terakhir tak muncul di bahagian atas yang telah pun dikaiting terlebih dahulu oleh pasukan Todak. Zoning terlebih dahulu akan dilakukan oleh pasukan daripada Barakuda. Imal ditugaskan untuk sentiasa berada di bahagian hadapan. Hesu juga akan cuba untuk lakukan flanking terhadap pemain-pemain penting pasukan Todak, terutamanya kepada Zain Senpai, supaya dia tidak boleh buka map dengan lebih mudah. Ya, Hesu pastinya akan menjadi masalah yang cukup besar, tetapi kali ini dengan adanya kedudukan turtle, mereka mungkin akan paksa keadaan Shizou dengan dia Blazing Duet cuba untuk mencari mangsa. Tapi Emal masih berjaya untuk mendapatkan turtle yang ada, Hesu berjaya untuk mendapatkan Refisya, Trap juga berjaya untuk mencari Gary setakat ini. Dua player berbalas kosong player. Masih lagi untuk pasukan Barakuda berjaya untuk mencari titik kelemah pasukan Todak dan mengunci turtle pada kali ini dan juga kill daripada pasukan mereka. Jelas apa yang kita risaukan sebentar tadi menjadi realiti. Todak daripada segi damage masih lagi belum mencukupi. Ini yang membenarkan walaupun setup kelihatan cantik daripada Todak dengan adanya closure, dengan adanya Blazing Duet, asal echo lagi, tetapi tidak mencukupi damage, tidak mampu untuk menjatuhkan mana-mana ahli pasukan Barakuda. Mudah untuk mereka membalas semula serangan tersebut. Kalau kita nak throwback balik dekat game yang pertama, mereka bangkit lebih kurang minit yang ke-9, minit yang ke-10. Itu pasukan Todak berjaya mendapatkan lot. Tapi kalau kita lihat, saksikan untuk objektif 3 yang pertama berjaya dimiliki oleh pasukan Barakuda dalam satu situasi yang sangat-sangat mudah sebenarnya yang dilakukan oleh pasukan Barakuda. Dan harus diingat pasukan Todak ada 3 hero yang kebal, jadi perkara tersebut nampak seperti berjaya untuk digunakan sebaik mungkin oleh pasukan Barakuda. Persoalannya, selepas minit yang ke-10, mampukah mereka kekalkan momentum tersebut? Sekarang ini juga bergantung bagaimana pasukan Todak akan susun player mereka dalam satu situasi. Sebab kita boleh nampak, mereka ada setup dua hero kat sini. Mereka ada Refisya menggunakan Tigreal untuk menggunakan Implosion. Ada juga Momo yang menggunakan Arlott yang mungkin boleh bila-bila menggunakan Final Sledge untuk melakukan setup kat atas pasukan Barakuda. Tetapi damage yang dikeluarkan tu tak cukup untuk berhadapan dengan pasukan Barakuda dan menyebabkan mereka mungkin akan sedikit sukar untuk melakukan comeback pada game pada kali ini. Saya rasa ini juga adalah gerakan yang bijak daripada pasukan Barakuda, juga membawa masuk 3 frontliner yang cukup-cukup kebal. Dan mungkin itu sahaja, sekaligus ditambah lagi dengan salah satu mid laner yang suka nak mengenal kematian, iaitu Nana. Jadi ini menyebabkan mereka akan cuba untuk mencari di manakah carry, iaitu Trap. Tetapi dengan frontline yang begitu menjengkelkan, menjadi masalah kepada pasukan Todak. Ya, itu yang mereka juga kena hadapi selama 10 minit yang pertama. Baru saja 2 kill yang berjaya dimiliki oleh pasukan Todak. Mereka juga pasukan yang telah pun melakukan sedikit sebanyak provokasi terhadap Arlott di bahagian atas ini. Emma akan sentiasa berada di bahagian hadapan. Arlott telah pun di-reset. Sepertinya telah pun menjawab dengan apa yang cuba dilakukan oleh pasukan Barakuda. Tapi harus diingat, Grace masih lagi memegang aim offender. Tolakan yang baik dilakukan sebentar tadi. Hesu masih lagi cuba untuk mencari gerakan yang bersesuaian kat atas pasukan Todak. Zion Senpoi juga telah pun membentangkan Astraeko cuba untuk mencari di manakah terletaknya oleh pasukan Barakuda. Tapi setakat ini mudah lagi untuk Emal berjaya untuk mengunci lot tersebut walaupun ada percubaan curian lot daripada Zion Senpoi sebentar tadi. Ya, tetapi kita perlu memuji Hesu, pemain yang cukup cantik daripada TNC Pro Team, melakukan zoning dan mengangan begitu baik. Tak perlu menggunakan Vengeance sebentar tadi untuk kekal kebal di bahagian hadapan. Ya, tapi pasukan Todak tadi mereka tahu mereka tidak boleh dapatkan kemenangan ataupun cuba untuk dapatkan lot. Jadi apa yang mereka lakukan, mereka menghantar Shizou untuk dapatkan turret di bahagian bawah. Namun begitu di dekat lane tersebut, kerana mereka dah kehilangan inner turret. Jadi ini menyebabkan lot akan terus saja memberikan push di bahagian tersebut, menyebabkan pasukan Todak mereka boleh divert sedikit sebanyak fokus kepada pemain-pemain daripada pasukan Barakuda. Kalau kita lihat segi item yang telah boleh siapkan, carry yang digunakan oleh Trap, dia dah ada 3 core item berbanding dengan Claude juga memiliki item yang sama. Tapi kalau kita lihat bagaimana setup, sebenarnya Barakuda yang mampu untuk counter sikit sebanyak apa yang cuba dilakukan oleh pasukan Todak. Ya, jumlah item yang sama di antara kedua-dua gold laner, tetapi Trap masih lagi berada di bahagian hadapan sebanyak 1,000 gold lead kalau nak dibandingkan dengan Shizou. Tetapi sekarang ini di bahagian tengah. Ditarikan cantik pada Grace. Cuba untuk mencari mangsa. Refresher dengan adanya Plosion. Lakukan satu tolakan kepada pasukan lawan tapi AJ berjumpa kepada Gary. Shizou dengan ada Blazing Duet. Cuba untuk mencari mangsa pada pasukan Barakuda tapi terkam kepada Shizou pula sebaliknya. Nyawa cukup rendah masih lagi mampu untuk bertahan dan terpaksa memberikan pula nyawa Momo kepada pasukan Barakuda. Kita dapat melihat bagaimana Hesu sebentar tadi terus sahaja pergi pada bahagian hadapan menggunakan Vengeance. Ya, adanya Blazing Duet. Tetapi kita melihat Shizou juga menadah damage yang agak tinggi. Ini menyebabkan beliau tak mampu untuk mengeluarkan damage lagi di bahagian hadapan. Terpaksa beransur pulang. Ya, Momo tadi menerima kematian beliau yang pertama. Cubaan dia untuk sentiasa berada di bahagian hadapan. Tapi sukar sebenarnya kerana pasukan Barakuda dengan 6,000 yang dipisahkan nak buat masa sekarang menyebabkan mereka mempunyai item yang lebih banyak berbanding dengan pasukan Todak. Jadi pasukan Todak nak tak nak mereka kena sabar terlebih dahulu. Kalau mereka nak fokus pada fasa late game, mereka ada hero di fasa late game. Itu yang juga mereka lakukan dekat game yang pertama selepas hampir 19 minit masa diperuntukkan. Sekarang ni kita dah masuk ke fasa mid game, transition ke pergi ke fasa late game. Lot yang seterusnya akan menjadi lot yang sangat-sangat penting baik pasukan Barakuda atau pasukan Todak. Seperti yang kita bincangkan sebelum game kedua ini bermula, yang kita ingin lihat adakah kali ini Barakuda mampu untuk menutup game dengan kemas dan adakah Todak mampu untuk melaksanakan strategi mereka dengan lebih baik lagi. Buat kali ini Barakuda berada jauh di bahagian hadapan tetapi masih lagi belum di garisan penamat. Ya, perbezaan ekonomi yang dah cukup besar buat ketika ini tetapi mereka masih lagi perlu menutup game dengan begitu baik. Manakala Todak boleh dikatakan sememangnya dikenali dengan perkataan comeback dekat sini. Jadi tak mengejutkan kalau mereka masih lagi mampu melakukannya. Tetapi situasi yang cukup sukar berdasarkan gol, berdasarkan line up mereka. Ya, sebab kalau kita boleh nampak sehingga ketika ini walaupun pasukan Barakuda masih lagi dominasi permainan dengan jumlah kill mereka yang agak berbeza dengan pasukan Todak, tapi pasukan Todak masih lagi mampu untuk mengekalkan dengan damage deal yang sama, dengan jumlah ekonomi yang tidaklah begitu ketara antara kedua pasukan. Tapi kali ini Emal yang mungkin cuba untuk mencari mangsa. Adanya Hesu, Gary yang cukup rendah telah pun ditumbangkan oleh Hesu. Tapi Momo masuk dengan dia Final Sledge. Mungkin cuba untuk mencari pasukan Barakuda tapi Momo yang ditumbangkan oleh Trap. Tengok bagaimana Refisya juga yang telah pun ditumbangkan. Double kill diberikan kepada Trap. Dan sekarang ini Lord masih lagi mampu didapatkan oleh pasukan Barakuda walaupun ada percubaan untuk lakukan curian Lord ke atas pasukan Barakuda sebentar tadi. Lafel dah cakap dah, carry ni tak sempat baca doa, dah kenyang. Kita lihat bagaimana sekejap sahaja Momo dilenyapkan. Sekarang ini hanya tinggal Shizou, Zain Senpoi. Cubaan untuk melakukan pertahanan tetapi saya tak pasti adakah mencukupi menghadapi 5 ahli pasukan Barakuda. Ya, nampak seperti mampu sebenarnya damage yang besar dikeluarkan oleh Zain Senpoi tadi, berjaya untuk mengenakan star shuttle beliau terhadap 3 orang pemain dan terus berjaya untuk meruntunkan perasaan pasukan Barakuda untuk dapatkan kemenangan. Karena mereka dah berjaya dapatkan inventaris di bagi tengah. Hampir. Tapi ada lot lagi. Ini soal ada lot. Tetapi saya rasa mungkin mereka juga belajar daripada kesilapan di game yang pertama. Kali ini mereka memberikan fokus reset semula. Nyawa kita agak rendah. Jangan terlalu memaksa. Tapi sekarang ini di bahagian bawah, Lot telah pun tiba. Adakah akan berjaya untuk mendapatkan satu lagi inhibitor turret dekat sini? Tapi nampaknya tidak. Final Slash, Emal tertarik. Emal agak bahaya sebenarnya kedudukannya sebentar tadi. Tapi kita boleh juga nampak bagaimana pasukan Barakuda. Mereka masih lagi tidak ingin melakukan sebarang paksaan dengan adanya kedudukan Lot yang berada di bahagian bawah sebentar tadi. Mungkin setakat ini kita akan saksikan pula. Adakah mereka akan paksa juga? Adapun hanya sekadar ingin mendapatkan objektif permanen seterusnya untuk mencari inhibitor turret daripada pasukan Todak. Dan harus diingat untuk pasukan Todak, 2 kill yang dimiliki oleh mereka, 2 kill tersebut adalah dimiliki oleh Refisya. Dan sekarang ini cubaan terhadap Emal. Agak bahaya Emal, nyawa yang semakin rendah. Tapi Refisya daripada belakang cuba untuk melakukan implosion. Tapi Refisya ini dijatuhkan oleh Hesu. Emal sempat lagi untuk dijatuhkan daripada Zion Senpoi. Kali ini mereka cuba untuk masuk, memaksa keadaan. Tapi Gary hilang di tangan Trap. Cuba untuk mencari lagi ahli pasukan lawan. Tapi Shizou dengan dia Blazing Duet cuba untuk memaksa keadaan. Tapi Grace adanya immortality tapi telah pun dipecahkan. AJ sempat lagi untuk jatuhkan Momo. Tapi mereka cuba memaksa keadaan mendapatkan kristal. Tapi paksa lepas lagi saksikan walaupun Grace sempat lagi jatuh oleh Zain Senpai. Cuma untuk bertahan tapi Shizou. Wow. Lepaskan lagi seorang boleh melepaskan Barakuda. Kali ini AJ juga berjaya mendapatkan double kill. Hanya dengan Hesu juga Zain Senpai. Adakah Hesu akan memaksa keadaan ataupun menunggu sahaja ruang dan peluang tapi lagi mendapatkan kemenangan seri ke atas pasukan Barakuda. Wow. Saksikan bukan ada pertempungan di antara dua mid lane. Di antara pasukan Barakuda dan Todak berjaya dimenangi oleh satu Molina Blix. Selagi kristal belum didapatkan, selagi itu belum tentu pasukan manakah yang akan menang. Begitu berdebar-debar hati saya melihat aksi daripada kedua pasukan sebentar tadi. Kita dapat melihat bagaimana Zain Senpoi dah mencuba sedaya upaya untuk melakukan pertahanan, namun begitu akhirnya Barakuda berjaya menutup game dengan lebih cantik, lebih garang. Kali ini cakap tak ada peluang untuk dapatkan comeback. Sebab kita dah nampak kali ini mereka mengambil lot dengan jauh lebih kemas. Tapi satu kritisism yang kita boleh cakap